Hai, assalamualaikum. Okay, so hari ni aku nak share macam mana cara nak buat tahu goreng crispy. Okay, so mula-mula hampa kena potong tahu petak tu pada 4 bahagian. Hampa ambil 1 kub ayam, hampa rendam dengan air panas. Lepas tu hampa masukkan 5 sudu tepung gandum, 1 sudu tepung ubi, 1 sudu baking powder. Lepas tu hampa masukkan 1 cawan ayam. Lepas tu masukkan sekali bancuhan kub ayam tadi. Hampa kacau sampai dia sebati dan bancuhan dia memang cayak macam ni. Okey, lepas tu hampa masukkan tahu. Hampa rendamkan tahu tu sekejap dengan bancuhan tepung. Okey, lepas tu hampa kena asingkan bancuhan tepung dengan tahu tu tadi. Okey, panaskan minyak. Goreng tahu tu sampai dia garing. Bila dia dah garing, hampa tuangkan bancuhan tepung tadi. Okey, yang ni make sure lepas tuang hampa kena kacau, okey? Supaya bancuhan tepung tu melekat kepada tahu tu. Okey, yang ni hampa ulang step ni sebanyak 3 kali sampai lah bancuhan tepung tu habis. Okey, bila dah garing, hampa angkat, hampa tuskan dia punya minyak. Okey, yang ni cara nak buat sambal kicap cara aku. Okey, so hampa perlukan kicap, cili padi, bawang putih, limau kasturi dan gula. Mula-mula hampa kena goreng bawang putih dengan cili tu sampai layu. Lepas tu hampa tumpuk sampai hancur. Lepas tu hampa masukkan 1 sudu gula, masukkan kicap. Kacau sekejap. Lepas tu hampa perahkan air asam limau kasturi. Dah siap sambal kicap. Okey, tahu goreng crispy kita dah siap. Okey, jom kita tengok macam mana rasa dia, okey? Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel, Cik Dadida. Okay, so hari ni aku nak makan tahu goreng crispy dengan sambal kicap. Okay, so resepi tahu goreng crispy ni aku ambil daripada YouTube juga. Dan yang ni first time aku try buat dan aku nak try rasa macam mana rasa tahu crispy ni. Okay, so nanti aku akan share dengan hampa macam mana rasa dia. Jom kita start makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita ambil ni. Dia memang crispy tau dekat bahagian luar dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi aku rasa dia okey lah, tak adalah rasa macam sedap sangat. Cuma yang buat dia menarik tu sebab dia crispy kat bahagian luar tu. Apa nampak macam senang je kan buat tahu ni kan. Sebenarnya nak menggoreng tahu tu ambil masa yang lama juga tau. Salah goreng memang tepung tu tak akan melekat dekat tahu ni. Okay, tip untuk hampa goreng tahu ni supaya dia jadi crispy, make sure waktu hampa tuang tepung tu, hampa terus kacau supaya salutan tepung tu melekat dekat tahu. Kalau hampa tak kacau, tepung tu dia akan turun ke bawah, dia tak akan melekat dekat tahu. Okay, so tu dia punya tip dia. Okay, dia punya tekstur tahu ni, dia lembut dekat dalam, crispy dekat bahagian luar. Untuk sambal kicap pula, sambal kicap ni terpulang lah pada hampa. Hampa nak buat macam mana, mungkin hampa punya sambal kicap lebih sedap kan. Okay, aku nak habiskan makan aku punya tahu goreng crispy ni. So, selamat mencuba resepi tahu goreng crispy. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share video ni. Dan jumpa lagi untuk next video. Bye. Assalamualaikum.